menjadi negara pertama mendapat lampu hijau daripada Kerajaan Arab Saudi untuk membuka pusat kesihatan di Madinah bagi tahun kedua berturut-turut adalah satu pencapaian yang membanggakan bagi tabung haji. Ia tidak akan dapat dicapai dengan mudah kerana untuk mendapat kelulusan itu, pusat kesihatan berkenaan wajib mencapai satu standard tinggi yang telah ditetapkan pihak berkuasa Kerajaan Arab Saudi. Pusat Kesihatan atau Pusat Rawatan Madinah atau PRM mempunyai fasiliti yang lengkap dari segi jumlah pakar dan kemudahan kepada pesakit.